Overall, filem se Cini bagi Zah memang Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zah Vlog. Hari ni Zah nak buat sedikit review tentang filem Searching. Alright, filem Searching ni merupakan filem thriller drama, okay? Dia bukan cerita hantu. Dia more of investigating punya filem lah. Searching ni mengisahkan seorang bapa yang mempunyai seorang anak perempuan dan kehilangan isteri dia, okay, sebab kanser. So nak jadikan cerita, this girl is missing, okay, is missing for 5 days. And kisah filem ni mengisahkan tentang bapa dia dalam proses mencari anak dia, sehingga tak tahulah, kita jumpa mayat ke, kita jumpa body ke apa, kan. Overall, filem Searching ni bagi Zah memang terbaik. Okay, sebab kenapa Zah cakapnya tu, sebab maybe filem ni 100% based on the screen. Based on the screen maksudnya, you guys bayangkan, daripada mula sampailah habis, hanya filem ni dipaparkan hanya dalam bentuk screen sahaja. Screen laptop, screen handphone, screen TV, itu je. Dia tak ada record yang apa, yang apa macam cinematic ke apa ke, tak ada. Ini memang totally apa, pakai software dekat dalam PC. Dia bukanlah direct screenshot, tapi rasanya apa, yang editkan benda tu nampak macam dalam screen lah, dalam PC. So overall, daripada mula sampai habis filem ni memang dalam screen je. Dia tak ada keluar daripada screen. Memang totally pakai Facebook, Instagram, semua media sosial lah. So it is very interesting for me because filem ni tak ada langsung footage cinematic. Memang tak ada langsung. So memang interesting lah filem ni. And plot cerita dia, dia susun rapi dan tak ada missing plot hole. Sebab ada certain filem macam kalau kita tak, kalau filem tu 100% tak ada apa, contoh macam footage ke apa ke, found footage ke apa, dia banyak loopholes tau yang kita boleh, kita boleh agak. Tapi dalam ni, setakat yang Zah faham lah tentang filem ni, rasanya macam tak ada plot hole. Dan plot twist dia bagi Zah ada 2 ke 3 kali. Zah tak ingat berapa kali. 2 ke 3 kali plot twist dia menjadikan filem tu 180. Macam wow, gila babi lah cerita ni, kan. So overall filem ni memang best. Lakonan tak payah cerita lah, sebab dalam filem ni ada 3 je, 3 ke 4 watak je yang penting kat dalam screen, kan. So watak, lakonan semua okey. Zah tak nak bagi 5/5 bintang sebab Zah tak tahu kenapa Zah tak nak bagi. Sebab filem ni tak adalah gempak sangat, okay? Macam Infinity Wars ke apa ke, dia tak adalah high bar dia. Cuma dia, it's a moderate film yang tip top, okay? So Zah tak nak bagi 5. Zah bagi filem ni 4/5 bintang untuk filem Searching. So apa pandangan you guys tentang filem Searching? Tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zah Vlog akan datang. Thank you.